Hello, Assalamualaikum. Ini saya sekarang berada bersama dengan Mr. Radi daripada OAG. Saya nak tanya sikit Kak Radi ni, apa sebenarnya last chapter ni yang digembar-gemburkan satu Malaysia ni kan? Last chapter dia, it could be positive, it could be negative. Kau nak dengar yang mana, positif atau negatif? Aku tahu kau suka yang dengar negatif. Bottom line, aku dah fed up lah. Fed up lah. Positif je, kita bottom line, kita nak have fun. Nak habiskan satu muka surat yang koyak dalam satu novel. Terkoyak weh, tak tahu apa cerita. So itulah the last chapter. Betul-betul kita nak perform that day. To give our best. Sebab ialah untuk pengantar anda. Macam dalam band OAG banyak banyak K-pop ni artis kan. Masuklah saya. Busy lah saya. Masing-masing ada kerjaya masing-masing. So bagi saya, okay, kita come into agreement itu hari. Masa lepas saya cakap itu hari. Lepas show ATM. Nak rest sekejap lah. Rest. Rest tu perlu juga. Yes, so. Tapi nak kena move on juga, nak kena ada show bottom line sebab nak bayar sewa rumah. Kan. So sampai nak kena minyak along semua, bahaya babe. Si baik tak sempat, aku along exist. So apa perasaan OAG nak main kat tempatan stage ni? Korang headline ni? Tu lah, aku rasa aku nak bakar stage tu. Alah, betul kan macam-macam lah nak buat. Tapi aku rasa kau cerita pun no point kan. Yalah tu, kau kena datang lah kan. Kita pun excited juga OAG ada nak main kan. And then datang pride. Aku pun tak excited bawa cerita sikit. Datang PC tu. Itu excited. Oh, mamas tu lah. 1, 2, 3. Wow. Wow. Happening tak happening. Itu pun sikit tu. OAG ni kita panggil dia sebab dia orang adalah antara gerakan-gerakan indie. Korang kena faham bahawa bahawa Blues Gang tu sebenarnya adalah indie. Tempatan fest ni adalah free entrance. Kita ada 40 jenama lokal. Tapi kita ada tiket bertiket untuk tempatan stage yang ada gabungan dua genre hip hop dan rock. Tiket-tiket berharga RM40 masih terjual, dan, iaitu dan single yang terlaunch ya, satu single. Saya dengan satu ex hip hop. Itu apa nama dia? 123 kucing lari sama dengan kucing belang. Tu lah, Radi akan involve dalam involve music hip hop. Tak tahulah kalau sama dia orang okey tak okey sebab. So korang boleh beli tiket dekat tempatanstage.ubertickets.my ataupun kena follow Tempatan Fest punya Facebook dengan Instagram setiap hari. Korang kena follow Music Addicts Malaysia sebab writer-writer yang power lah kan. Music Addicts ni dia cover every genre of music with passion. So korang kena datang support, bagi full house kasi supaya aku boleh bayar bonus kat dia. Ya Allah. Ya Allah, amin, amin lah. So have fun, we gonna have a very good music there. We gonna have a very good brands, pakai baju-baju baru tahun depan. Banyak aktiviti daripada skate, front side TV akan cover. Makanan sedap-sedap, awet pun cun. Dan just have fun lah deh. Sayangi produk lokal sebelum anda menyayangi produk world. Baru kita buat world.